like who you need. Ooh, wow. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Hey yo, what up guys, welcome back to another video. Account ni, thank you dekat viewer saya sebab dia bagi saya pinjam untuk review Diego Milito. Dia dah dapat dah untuk epic pada hari ini. So, nanti kita tengok berapa banyak spin dia dapat untuk dapatkan Diego Milito ni. Nanti kita akan tengok dia punya statistik apa semua and kita akan try review dia juga, okay. So, first kita akan tengok berapa banyak coin dia habis untuk dapatkan Milito. Okay, pergi kat contract. Epic untuk minggu ni boleh tahan sedap juga sebab ada dua player baru, Del Piero, Ivai dengan Di Milito ni. Jadi untuk Del Piero yang ni, dia whole player. Okay, Del Piero dia punya curl sedap kan, korang perlu dapatkan juga. Lepas tu kita tengok Diego Milito ni, force in the box playing style dia. And lagi seorang Ivai ni force in the box juga. Jadi dia tak ada goal poacher kat sini, tapi it's okay, force in the box pun sedap juga. 137/150. Jadi dalam 3 kali dia spin yang 900 ni baru dapat Diego Milito. Okay, jadi kita akan terus try Diego Milito versus user match. Okay, macam biasa, siapa nak top up dengan saya, korang boleh terus DM saya dekat IG. Link saya dah letak dekat description bawah ni. Jadi ini untuk harga yang daripada saya sendiri. So kalau korang nak top up, korang terus DM saya dekat Instagram. Okay, kat sini siapa yang target untuk epic pada minggu ini, siapa yang fans Del Piero daripada dulu pakai Del Piero, korang dapat ke tak? And siapa yang dapat Diego Milito ataupun Evai tu, kau boleh komen dekat bawah and worth it ataupun tidak. Jadi kat sini saya nak tunjuk kad ni bagus ke tidak untuk korang dapatkan dengan playstyle force in the box. Okay, kita tengok attack awareness dia 96, dia punya overall rating pergi 101, tambah dengan manager booster tu. Ball control dia 82, finishing daripada 93 tambah boosting jadi 97 eh. Okay, heading dia ada 83. Alright, kita tengok speed dia. Ui, acceleration dia tinggi by 87. Speed dia pun not bad juga, 82. Kicking power 86. Okay, physical contact dia ada. Lepas tu balance 80, stamina 83. Whip foot accuracy dia medium, whip foot usage dia occasionally. Okay, dekat booster dia ada, dia ada tambah shooting, increase the ball control, finishing, kicking power dengan physical contact. Untuk forcing the box, kita perlukan physical contact yang tinggi. Okay, play skill dia, dia ada heading, chip shot control, acrobatic finishing. Okay, ni memang skill untuk forcing the box. Double touch, kalau kita tambah kat dia mungkin sedap. Hit trick ada, first time shot, outside curler, penalty specialist, fighting spirit. Skill passing dia tak ada. Skill passing dia berapa ya kat sini? Tushar sikit, low pass dia 66. Okay, better letak dia satu striker. Lepas tu dia tambah additional skill, saya rasa dia nak tambah double touch ni. Dia dapat chop turn dengan low range shooting. Okay lah juga dapat low range shooting. Okay, jadi saya akan try guna team. Saya tak ada tukar apa-apa, dia memang letak Milito ni kat bahagian depan. Kita terus versus user match, let's go. Okay, untuk yang nak top up tu, saya baru ada yang Android punya. Untuk iOS tak ada lagi. Tapi kalau user iOS nak top up dekat saya, boleh je untuk spinkan player. Jadi jangan risau, ada invoice, so korang tak payah risau, dia memang legal. Okay kan, kita jumpa opponent 3 bar. Harap-harap tak lag. 4 bar pun boleh lag. Okay, lawan dengan Newcastle United. Dia division 4 eh. Okay, kita try hat-trickkan Milito ni, boleh ke tidak. Alright, Hernandez tidur. Aduh, tak ada siapa yang boleh. Oi, Kosakuta boleh main dekat LB. RB kita masuk Araujo. Araujo boleh main RB. Okay, condition Milito saya agak menaik sikit. Kita akan lawan dengan 4-2-1-3. Ikon-ikon lama ni baik. Okay, dah ada Mataus epic. Okay, banyak player iconic daripada ni eh, daripada PES 2021. Vera pun dia siap pakai lagi. Okay, let's go. Okay gang, kita start dengan Milito. Dia punya passing agak bad sikit, jadi kita try through-through dekat dia. Speed dia ada, jangan risau. Petit Milito. Okay, defend balik. Bekam. Mantap. Okay, DB. Oh, Dembele. Okay, okay, dia tolak player saya. Dembele terus depan. Milito pusing. Shoot. Terlampau lambat. Terlampau lambat. Saya nak stunning shot dekat situ. Bekam mencari Maradona. Okay, ada Neymar. Skill sikit, pusing-pusing dulu. Dia nak tackle pula Neymar. Sikit agak lah. Araujo. Okay, KDB masih depan sini. Woi, saya punya player tunggu bola pula.
Alright, defend tu. Milito saya nak shoot tadi tak bagi. Kita try lorry shooting dia. Sini. Okay. Tepi sana. Okay, nice. Dembele, lawa please bola. Ada Beckham bawa. Ronaldinho, Maradona mencari. Tak dapat ke Beckham. Okay. Neymar. Pasir depan. Musiala, Milito, please. KDB. Alah, KDB. Apa pasir macam tu, KDB? Alright. Okay, Petit. Eh, apa hal dia ni? Dia take a play saya. Dia tak pegang bola kot. Ah, kena kad Maradona. Kad apa dia pakai, eh? Red card! Padan muka, geng. Tak relax ke player dia? Okay. Chun. Neymar. Terus, let's go. Tak dapat tanduk. Okay, santai, santai, santai. Saya nak try heading dia tadi. Weh, tak dapat eh. Okay. Costa Kuta. Kejar dia Costa Kuta. Nice, what a defend. Alamak, lambat pula lah dia nak passing. Sini, KDB. Santai lu. Please kena Dembele. Dembele, lari depan. Milito. Ah, tu Fox in the Box punya gameplay, geng. Skill, alah lambatnya. Okay, please. Dia tutup by player saya. Oleh. Mantap. Magalit. Semualah dia nak tackle play saya. Apa ni? Dia punya pattern bukan pressure, bukan match up, geng. Tackle je atas tu. Tak bertukar-tukar. Okay, sabar eh. Saya goal ni, saya celebration dia. Okay. First time shot. Shoot! Flore shooting. Uish. Celebration dia. Macam ni celebration Milito. Dia baring, geng. Okay, saya dah cakap dah. Player macam ni kita kena celebration dia, geng. Satu gol. Berdesup ke ah shooting Milito ni. Sebab dekat booster dia, dia tambah untuk shooting tau, geng. So, kalau korang lore shooting, memang sedap lah. Okay, Kafu. Alright, relax, relax, relax. Mantap. Sini. Bagi dia lari. Please, Dembele. Dembele, Dembele. Okay, dapat. Nice. Lari depan. Aduh, Beckham bawa pula. Patut saya chip bola tu tadi. Okay, satu gol, satu gol. Mantap. Alright, 1-0. Gol hasil daripada Milito. So far, so good. Tengok, saya shoot pun. Okay, satu shot, satu on target eh. Kita try dapat 2 atau 3 gol lah dekat game ni. Dembele saya nak tukar lah, Dembele. Dembele RMF kita bagi yang passing okay sikit lah bagi Messi. Ah, Messi tak boleh pula. RMF. Griezmann. Turun lah. Salah. 87. Siapa nak bagi main kat situ eh? Takpelah, saya tukar Salah. Center midfielder lah kita pakai. Tak payah pakai RMF. Kita letak Bellingham. Okay, kalau korang tengok playing style box to box ni, dia takkan terus masuk dekat kotak penalti tau. Tapi finishing dia dalam kotak penalti memang tinggi, geng. Dia akan relax dulu. Dia macam deep line forward lah. Tapi deep line forward memang sampai bawah dia turun. Untuk build up sekali dia akan tolong. Contoh macam korang pakai Benzema, tu deep line forward kan. Macam Neymar yang baru pun deep line forward kan yang kita dapat tu. Passing. Nice. Van Basten. Ni mesti Van Basten yang epic tu. Saya yang free epic tu daripada dah seminggu lepas tak dapat apa-apa, geng. Korang dapat siapa? Korang dapat Van Basten. Saya target Van Basten. Van Basten tu go poacher kan. Milito. Ada heading. KDB. Nice. Okay. Pusing. Eh, dia keluar keeper dia. Mantap. Kill. Outside kill. 2 gol daripada Milito. Oh, outside kill dia pun ada, geng. Don't worry. Kita bagi hat-trick sikit game ni. Alright, tutup. Sempat dia passing. Terus shoot. Mawarda. Ui, siapa goalkeeper dia, geng? Saya tak pernah nampak nama tu. Mawardashvili.
Milito. Tu lah, nak main dua striker. Kau nampak dia punya one touch pass. Teruk gila. Okay. Ha, KDB. Terus. Shoot. First time shot. Okay, Peter Cech dapat tahan bola Milito. Okay, defend, defend, defend. Petit. Musial. Mantap Musial. Ah, let's go. Pusing dalam. Shoot. Milito. Hat-trick, gang. Okay, dua gol outside. Kill eh, daripada Milito. Ah, nice. Ball control dia. Aduh, lambat lah nak dapat touch. Alright. Defend, defend Magalhães. Magalhães broken card ni kan. The hat-trick is complete. Okay. Defend, defend Maldini. Ronaldo. Eh, no look pass by Ronaldo dia. Chun, KDB. Alah. Apa ni KDB? Kata passing baik. Empat gol please. Empat gol. Ay, kacau lah Ronaldinho dia. Neymar. Mantap. Terus sini. Okay. Passing. Weh, lawa, lawa, lawa. Keluar, keluar keeper, keluar keeper. Milito. Milito ada Beckham bawa eh. Kurang kuat saya punya ni passing. Tak lepas. Ronaldo. Okay. Eh, Ronaldo dia pakai short sleeve gang. Ni Ronaldo yang mana ni? Nice. Masalah. Ui, kaki tackle Mamat ni. Kaki tackle. Defend dulu Ronaldo. Sini. Teruk tak lepas passing. Okay, sub. Belakang. KDB. Nice. Milito lari depan. Bellingham. Let's go. Beckham bawa dia tutup lagi. Okay, 3-0. First review terus hat-trick gang. Korang kena dapatkan 2 goal outside kill. Yang goal ketiga tu dia keluarkan keeper dia. Jadi free apa ni? Free goal lah je. Tengok goal dia yang first, lorry shooting dia korang kena tengok. Ah, Maradona. Kesian Petit tu. Kau dah lah pendek kau tackle Petit tu yang tinggi tu. Kan dah kena red card. Okay, goal scorer Milito. Sup. Terus stunning. Cara shooting dia pula macam eh, kau nampak tu. And bola dia pergi pun beresup geng. Okay, passing. Kita potong. Terus shoot. Boom. On target. On target terus goal eh. Okay, yang ni goal kedua dia. Keeper dia keluar. Alright, outside kill. Lawa agak ni. Sup. Ui, swing by. Outside kill dia. Sup. Dia memang ada goal, dia memang ada outside kill ke? Okay, ni goal hat-trick dia. Terus passing depan. Keeper dia keluar. Potong. Bok. Peter check dia. Blur geng. Nampak tau. Dia nak tutup lah mana. What a goal, what a goal. Mantap. Okay, jap. Saya lupa dia ada outside curl ke? Sebab banyak kali saya buat outside curl berjadi eh. Dia punya outside curl. Share sikit Milito. Okay, outside. Outside curler ada rupanya. Okay, siapa yang nak dapatkan Milito, korang boleh top up dekat saya. So, thank you yang dah tengok video saya. Kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye. Assalamualaikum.